buang sampah kan? Nak buang sampah? Nak buang sampah? Buat eh? Tak tahu, buang sampah rata-rata ni dosa tau. Aku tak suka. Muka-muka macam ni buang sampah rata ni. Tak makan tau. Kenapa dakwah pada hari ini kurang berkesan ataupun kita panggil sebagai tak valid? Apakah faktor yang menggagalkan dakwah pada zaman sekarang? Faktor yang mendorong yang paling utama sekali adalah psikologi. Jadi pada hari ini kami akan terangkan kepada anda serba sedikit berkenaan dakwah psikologi. Psikologi komunikasi adalah perkara penting yang mesti diketahui oleh setiap individu. Komunikasi yang dilakukan untuk menyampaikan pesan kepada orang lain harus mendapat respon atau penerimaan yang baik daripada orang yang diberikan mesej agar apa yang disampaikan dapat difahami. Pemakaian ilmu psikologi dalam komunikasi juga sangat mementingkan untuk mengetahui keadaan jiwa dan emosi secara emosional seseorang individu penerima. Psikologi komunikasi merupakan disiplin ilmu yang membahas tentang keadaan jiwa para individu yang berkomunikasi agar mesej dapat diterima secara efektif. Al-Quran memberikan perhatian yang besar pada keadaan jiwa manusia. Batin yang pertama disebut barulah anggota tubuh mengikutinya. Ketika kita melakukan ajakan kepada pelbagai orang untuk mengikuti jalan Islam, kita dapat lihat di mana para menyampaikan dakwah harus menyampaikan dakwahnya secara tepat kepada siapa yang ingin disampaikan. Apakah kepada orang yang dimahukan menerima kebenarannya atau kebenaran kepada orang-orang yang tidak menerima akan kebenaran. Bila kita melihat kepada isyarat yang terdapat pada ayat-ayat Allah, maka Al-Quran menyatakan bahawa seruan itu hanya berguna bagi orang-orang yang melihat, sedangkan bagi orang-orang yang buta tidak akan berguna. Namun, yang buta bukanlah mata melainkan hati mereka. Jadi, bagaimanakah komunikasi dakwah dan psikologi boleh disatukan dalam satu platform yang sama? Menurut Imam Al-Bayuni menggariskan beberapa situasi untuk pendekatan psikologi di dalam dakwah ini wajar diaplikasikan. Antara saranan daripada beliau ialah apabila kita berdakwah kepada orang yang jahil, alasannya orang yang jahil memerlukan kepada sikap berlemah lembut dan mengambil berat terhadap dirinya. Juga mengajarkan secara galakan yakni taghrib kepada ilmu pengetahuan dan menjanjikan untuknya manfaat-manfaat serta kebaikan yang diperolehi melalui amalan yang dilakukan. Seterusnya, dakwah kepada orang yang keliru tentang potensi dirinya, sama ada lemah atau kuat keyakinannya. Maka pendakwah berperanan membantu beliau mengenal pasti potensi diri, kelebihan dan kekurangan untuk pendakwah memilih pendekatan yang terbaik untuknya. Tujuan komunikasi dakwah. Tujuan komunikasi dakwah adalah untuk menyedarkan umat manusia akan manfaat mengamalkan ajaran Islam dan betapa bahayanya pelanggaran terhadap ajaran Islam. Psikologi komunikasi dakwah memfokuskan pada daya imbau dari pesan yang disampaikan oleh hubungan dengan memanfaatkan media komunikasi dan dengan memperhatikan daya psikologi komunikasi seperti sensasi, persepsi, memori, berfikir, motif sehingga komunikasi dakwah mampu menimbulkan kesenangan serta persahabatan dalam berbagai komunikasi. Komunikasi dakwah juga bertujuan mencipta satu hubungan individu dan masyarakat yang aman, damai serta sejahtera dan dinaungi oleh kebahagiaan jasmani. Komunikasi dakwah juga bertujuan untuk menyebarkan amar makruf dan nahi mungkar kepada orang lain. Dalam zaman moden, seseorang Muslim dituntut untuk tetap berdakwah, menyampaikan kebenaran dan semakin moden zaman membuatkan teknologi semakin hari semakin canggih. Seorang da'i seharusnya bijak membahagi masa kehidupan agar dapat menyebarkan dakwah secara meluas. Dakwah yang berkesan selalu mengikuti perkembangan zaman dalam interaksi sosial sehingga dakwah tetap akan ada walaupun semakin tahun zaman dan teknologi semakin berkembang pesat. Penyampaian pesan-pesan agama kepada manusia
tetap harus dilakukan sepanjang zaman. Komunikasi dakwah yang dilakukan para da'i mencuba untuk menyentuh segala sisi kehidupan manusia. Secara khusus, tujuan dakwah itu dapat dibezakan menjadi beberapa segi, iaitu perseorangan, keluarga dan juga yang terakhir adalah masyarakat. Dari segi sisi dakwah tersebut, pertama, tujuan perseorangan, iaitu terbentuknya peribadi Muslim dengan iman yang kuat, berperilaku sesuai dengan hukum-hukum Allah. Kedua, tujuan untuk keluarga, iaitu terbentuknya keluarga yang bahagia, penuh ketenteraman dan cinta kasih antara anggota keluarga. Ketiga, tujuan untuk masyarakat, bermaksud terbentuknya masyarakat dunia yang penuh dengan kedamaian dan ketenangan dengan tegaknya keadilan, persamaan hak dan kewajipan, tidak adanya diskriminasi dan saling tolong-menolong dan menghormati dari segi nasihat. Tujuan akidah, iaitu tertanamnya akidah yang mantap di setiap hati manusia sehingga keyakinan tentang ajaran-ajaran Islam tidak lagi dicampuri dengan rasa keraguan. Tujuan hukum, iaitu terbentuknya peribadi Muslim yang luhur dengan sifat-sifat terpuji dan bersih dari sifat tercela. Dengan terpenuhinya persyaratan untuk terjadinya suatu komunikasi, dapat disimpulkan bahawa dakwah itu sendiri mempunyai proses komunikasi. Keberhasilan dakwah merupakan kejayaan dan penyampaian informasi yang berguna. Selain sebagai taufik daripada Allah SWT yang besar, komunikasi dakwah selalu berusaha untuk menanamkan pemahaman agama kepada manusia untuk lebih dekat dan mengenali nilai-nilai Islam, sehingga tuntutan kehidupan yang baik dan sejahtera dapat terwujudnya di atas ketaatan kepada Allah SWT. Kesimpulannya, dakwah dan psikologi merupakan daripada disiplin ilmu yang berbeza. Namun jika disatukan, ia menjadi satu buatan yang amat berkesan. Dakwah merupakan penyampaian sesuatu kebaikan kepada orang lain, manakala psikologi pula berkaitan dengan mental dan jiwa manusia. Apabila kedua itu disatukan, ia menjadi dakwah melalui hati ke jiwa manusia. Hal ini dapat menyentuh perasaan serta hati orang yang mendengar dan menjadikan apa yang disampaikan itu memberi kesan kepada pendengar. Akhir kata, dakwahlah dari hati, jangan ikut emosi.